barang-barang untuk perairan 30 km sel di Gombak besok. Pol Aunigi perfect 500 ml punya soft flask 250, gel headlamp blinker cup, apa nama, sunglass first aid kit dengan untuk ni lah minyak panas. Lari daripada resort dalam 1 km ke Resmi Beach. Resmi baru lari 300 meter, terlupa beep fish, kena patah balik lari kat bilik. Oh, cek korang pertama. Puan tabur. Oh, UIA nampak di sini. Tiba sampai rumahan. Checkpoint nombor 2. Masih abang fotografer. Dah berapa tahun je. Okay, terus. Memang lalu. Lalu anak sungai. Uish. Oof.
sekejap. Rana. Dah kemas, kita lambat sangat.